Hai, kali ini saya nak kongsikan resepi kuih cara berlauk yang lembut dengan inti yang padu. Ini dia bahan-bahannya. Bahan-bahan untuk inti ialah 1 cawan daging kisar, 4 ulas bawang merah, 2 ulas bawang putih, 2 sudu besar serbuk kari, 1 biji cili merah, sedikit daun sup dan garam secukupnya. Bahan-bahan untuk kuih cara ialah 2 cawan tepung gandum, 2 cawan santan, 2 cawan air, 1 biji telur ayam, sedikit pewarna kuning, 1 sudu besar minyak masak dan juga setengah sudu kecil garam. Untuk penyediaan inti, mula-mula potong kasar bawang merah dan juga bawang putih, kemudian tumbukkan. Kemudian hiriskan juga daun sup dan juga cili merah. Sekarang kita boleh masakkan inti. Masukkan lebih kurang 1/4 cawan minyak. Kemudian tumiskan bawang merah dan juga bawang putih yang telah ditumbuk tadi. Tumiskan sehingga layu dan wangi. Kemudian masukkan serbuk kari, bancuhkan serbuk kari dengan sedikit air sebelum masukkan ke dalam kuali. Kemudian tumiskan. Saya tambahkan sedikit air. Kemudian tumiskan lagi. Masukkan daging kisar. Kemudian kacau sebati dan biarkan sehingga daging masak. Kemudian masukkan garam. Inti dah pun siap. Sekarang kita bancuhkan bahagian kuih, masukkan 2 cawan tepung, garam, kemudian kacaukan. Selepas itu masukkan telur, santan dan juga 1 cawan air. Kemudian kacaukan sebati semuanya. Masukkan pewarna. Selepas itu kacaukan sebati. Masukkan minyak masak. Kacaukan sebati. Kemudian masukkan baki air dan kacaukan kesemuanya sehingga sebati.
Bancuhan untuk kecara dah pun siap. Sekarang kita masak kecara. Sapukan terlebih dahulu minyak masak ke dalam acuan. Tunggu acuan betul-betul panas. Kemudian boleh tuangkan adunan ke dalam loyang. Masukkan inti yang telah disediakan tadi. Kemudian masukkan hirisan cili. Masukkan pula hirisan daun sup. Selepas itu, tutupkan dengan tudung periuk dan tunggu sehingga masak. Bila kuih dah masak, bolehlah diangkat. Gunakan lidi dan juga sudu untuk mudahkan kuih dikeluarkan daripada acuan. Ulang langkah ini sehingga kuih habis dimasak. Inilah dia kuih cara berlauk yang lembut dengan inti yang padu. Sekian sahaja perkongsian resepi untuk kali ini. Selamat mencuba!